Assalamualaikum warahmatullahi. Ada masuk Kelisa tahun 2005 kalau warna Big Red Auto. Siap main SSR warna silver. Bunga tayar saiz 95 baru. 95. Ni bahagian dalam dia. Bahagian dalam pun masih lagi comel, masih lagi cantik. Steering original lagi, getah molek lagi. Seat pun masih tebal lagi lah. Seat comel lagi. Tu tengok bahagian belakang. Steering ni baik pak. Ni tu je. Ni untuk bahagian dalam siap dengan kapet radu, depan belakang kapet radu. Ada belakang. Bonet matarai bonet. Bahagian dalam bonet pun masih lagi comel, masih lagi. Siap belakang mana nampak albino semua kan. AJ muffler begitu tukar dah. Ni untuk bahagian belakang. Spekar ke apa ada belakang lah. Ni untuk bahagian dari tayar spare pun masih lagi comel, masih lagi cantik. Baru lagi. Okey. Ni untuk bahagian belah kiri pun comel. Seat pun tebal lagi, jatuh molek lagi. Dan untuk bahagian belah kiri pun masih lagi comel, masih lagi cantik eh. Radio gapo speaker gapo bunyi belakang. Untuk bahagian enjin 1.3 pak dah. 1.0. 1.0. Sisi. Ni untuk enjin ya. Okey lah awak lihat menu. Okey. Untuk kereta Kelisa ni tahun 2005 saya buka harga 2,000. Sorry. Ya, saya buka harga 10,900 siap tinted dan siap pasang. Jadi mana minat, mana kena tekan nombor bayar baik aja. Assalamualaikum warahmatullahi. Ada masuk Kelisa tahun 2005 kalau warna Big Red Auto. Siap main SSR warna silver. Bunga tayar saiz 95 baru. 95. Ni bahagian dalam dia. Bahagian dalam pun masih lagi comel, masih lagi cantik. Steering original lagi, getah molek lagi. Seat pun masih tebal lagi lah. Seat comel lagi. Tu tengok bahagian belakang. Steering ni baik pak. Ni tu je. Ni untuk bahagian dalam siap dengan kapet radu, depan belakang kapet radu. Ada belakang. Bonet matarai bonet. Bahagian dalam bonet pun masih lagi comel, masih lagi. Siap belakang mana nampak albino semua kan. AJ muffler begitu tukar dah. Ni untuk bahagian belakang. Spekar ke apa ada belakang lah. Ni untuk bahagian dari tayar spare pun masih lagi comel, masih lagi cantik. Baru lagi. Okey. Ni untuk bahagian belah kiri,